Satu, dua, tiga. WRXR, KTM, BM, AA, AA, Plentong Kia. Ya, nak berpelik aku patah. Jom.
Okey, okey, nanti, nanti, nanti. Okey. Satu, dua, tiga. Kena sondol, Sol. Dapat pula video dia kejar aku kan. Eh, of the world.
Stuck. Kaki stuck. Ya, ada damage lah. Ya. Okay, baik aku pakai ni shoe. Tadi aku salah lining ah. Kena rumput lah. Sebab sini kau salah lining. Tadi dah okey. Tu kau dah nak kena buka. Aku pergi cross this thing lah. Tadi tak? Tak boleh. Kau dia nak kena straight. Kalau macam let's say kau tengah-tengah let's say tengah macam laju macam ni kan. Let's say kau tengah Repang sir. What are you doing? Ambil. Yeah.